bersama dengan Mat dan juga Aymatino yang masing-masing tercalon untuk anugerah Melato Era. Seorang artis baru. Dua-dua. Lagu meletup. Penyanyi meletup tak? Tak. Dua je. Dua kategori. Okay. Mat Dan, tahniah dulu kita ucapkan Mat Dan baru kahwin hari itu. Mat Dan, tahniah. Mat Dan. Kahwin, teguh. Dandan, tercalon. Rezeki. Rezeki. Masa dapat tahu tercalon tu, rasa macam mana, Mat Dan? Top 5? Okay. Terkejutlah. Terkejut. Orang tengah dulu nak cakap KL jadi macam tu. Terkejut. Okay. Memang kita, yalah, bersyukurlah. Bersyukur, Alhamdulillah. Kita buat kerja dengan ikhlas, dengan jujur dan kita dapat calon. Kalau kita menang ke, kalau kita tak menang ke, itu dah dapat. Di label sebagai selebriti, artis. Okay. Jadi macam mana? Kening dengan kau, artis. Mat Dan, kelakar ni Mat Dan, aku suka kamu. Macam mana rasa tu bila tengok balik 2 years ago, few years ago, macam tak ada dalam industri tiba-tiba macam just because. Yalah, bukan dia kalau ikut pun bukan 2 years pun. Macam tahun lepas pun saya masih duduk di Pulau Kapas. Masih dalam keadaan gitu, tidur di pantai apa semua. Dan sekarang ni kita dah mari KL, dah jadi artis, dah kahwin dah. So memang banyak perubahan dalam hidup. Banyak perubahan. Tahun ni memang banyak perubahan. Dah tak tidur tepi pantai tapi dalam kapal. Tepi pantai juga. Terasa sikit. Okay, Aymatino. Lagu meletup. Dengar ni, berapa last view dekat YouTube lagu kau? Kerir Benci. Alhamdulillah sekarang dah mencecah 33 juta. 33 juta. Sebenarnya, I dah terkejut tau kenapa Aymatino digilai ramai sebab memang muka dia comel. Comel gila. Mat Dan tak ingat ni kau benda ni. Mat Dan jambu. Mat Dan jambu. Tak, Fah. 33 juta, Fah. Lebih daripada rakyat Malaysia sendiri, penonton dia. Rakyat Malaysia bawa dia 30 juta. 3 sekarang juta lagi import ni. Umur berapa? 19 tahun. 19 tahun? 19. Long way to go. Saya tak boleh bayangkan apa lagi akan terjadi dalam hidup Aymatino, dalam industri muzik sendiri, dengan kehadiran dia. Tapi yang ending saya tahu, Gegar Berganjang. Kau dah... Itulah lah tu. Itulah. Kau tuakan show aku, Okay. AME, excited ke tidak? Ni first time kan dua orang? First time lah. Okay, ada tak meletak panggil untuk apa-apa yang lain? Tak ada kot. Maksudnya surprise ke? Ada persembahan ke? Ada kan? Ada. I akan perform. Okay. Simpan. Tak boleh bagi tahu tu sebenarnya. Perform besok. Dekat sini. Bagus pun dia. Okay, kita nak tengok Mat Dan Kaki Jalang. Mana lagi Jalang? Jalang. Astaghfirullahaladzim. I realise that only when I'm cakap. Okay, tak apa-apa. Okay. Tak siapa. Okay, Mat Dan Kaki Jalang. Sambutan hebat. Oh, hebat. Alhamdulillah. Saya pun tengok juga a few episode. Gimana? Gimana? Lagi kau sama Bila? Kau sama. Kau ajak kau macam mana ni? Apa hal ni? Kau baru kahwin Mat Dan. Bila Fah nak ajak Mat Dan kau sama ni? Buat apa? Alamak. Ada tiket lebih ni rasa. Ada tiket lebih ni. Salah rancangan. Next. Next project. Kita... Actually bulan 4 ni, minggu depan kita akan keluar Malaysia, kita akan pergi shoot luar negara lah. Untuk Astro Oasis. Astro Oasis. Ke mana tu? Luar negara mana? Ending dia di Palestin. Ending Palestin. Antara negara-negara lain? Negara-negara lain kita akan start di UK, kita akan cover Europe, Morocco. UK balik kampung lah. Balik kampung, jumpa family. Lepas tu terus lagi. Jalan lagi lah. Okay, so... Tanya Mat Dan, sekejap. I'm curious sikit. Okay. kalau cakap English balik, mesti normal accent semua. Dia lepas seminggu lah. Baru dapat balik normal punya accent lah. Cuk, aku kecek balik. Sekarang ni kan, dia cakap ada bunyi slang kan tu. Kalau dia cakap why jadi why. Aku kecek. British accent, please. British accent? Ya. Okay. Kita sebut meletup lah. Okay. No. English. One sentence. Okay. I'm going to bed soon, mom. British. Okay, mom. I'm going to bed soon. Sama je. Dia sama je. Siap belakang soon, lu ada G lagi. So, dia flat sikit. Bila... Cucu nak sikit macam baru nikah and ada show baru. Mana ni? Dalam bahasa English? Nak dengar. Okay. Nak kena fikir ni. First time tengah maksa ni fikir nak cakap buta. Dalam kepala bahasa Melayu je. So, kena fikir balik ke bahasa English lah. Okay, I recently got married, so... Dah jadi.
Weh, I terkejut sebenarnya. Kalau nak, kalau I nak cakap, oh, pada mengasih mu buat aku rasa aku pandai sikit cakap buting. I mimpi dalam bahasa Melayu, mimpi dalam bahasa Melayu. Mimpi dalam bahasa Melayu. Dah memang dah di. Tu pelik sikit lah. Bukan mak tali celup dah ni. Oh, ini dalam mimpi dalam bahasa Melayu. Kau bayangkan tu, jumpa hantu ke umur hantu mu buat apa? Ni Melayu celup. Tapi jumpa hantu orang putih. Okey, ini. Ya, ya. Okey, tadi macam Khalid Basker semua, dia kata kalau dia menang nak bawa orang pergi massage. Banyak ada lain boleh bagi massage yang kau nak bawa. Kalau macam Aiman Tino, kalau Aiman Tino menang AME 2017, dua-dua kategori ni Aiman Tino belanja apa peminat-peminat yang 33 juta tu? Peminat-peminat, okey, Aiman takkan tergesa-gesa akan buat meet and greet untuk bersama fans. Dan tak lupa juga untuk sedekah. Sedekah. Eh, sebab ini adalah award pertama kalau Aiman dapat lah. Award pertama yang besar. InsyaAllah. Award pertama tau. Madam. Madam, balik Ganu? Nak belanja apa? Belanja apa? Belanja orang pulau kapas-kapas. Belanja orang putu. Yalah, kita balik ke Terengganu dan kita akan buat meet and greet dekat Terengganu lah. Kita insyaAllah, sebab sebenarnya orang-orang Terengganu yang buat naik madan lah. Kita kena. Bagus. Okay, terima kasih kepada anda berdua dan juga all the best, good luck. Semoga AME ni ada rezeki lah kat sana, insyaAllah. InsyaAllah. Ni, bagi tahu peminat tau. Undi. Madan dulu lah. Madan dulu lah. Okay, kita nak ucap terima kasih banyak kepada semua peminat yang sudah undi dah. Dan siapa-siapa yang belum undi, gila undi sekarang. Okay. Assalamualaikum. Aiman. Okay, Aiman nak ucapkan terima kasih kepada yang mengundi. Yang siapa yang tak undi, teruskan mengundi tiap-tiap hari di AME 2017. Thank you. Alright. Terima kasih Madan, Aiman, Tino.